Assalamualaikum dan salam sejahtera di Petik Suri Tangkai Buduri, Umai Kesini, Persembah Diri. Terus bersama saya Umar Wahid dalam 15 Minit MMTV edisi 11 Jun 2025. Kita ke berita utama. Kementerian Pengangkutan MOT mengarahkan pembatalan serta merta permit operasi syarikat bas persiaran yang terlibat dalam tragedi yang mengorbankan 15 nyawa di kilometer 53 Jalan Raya Timur Barat JRTB dekat Gerik kemarin. Menterinya Anthony Lok Siufok berkata keputusan tegas itu dibuat selepas siasatan awal mendapati pemilik permit telah memajakkan permit berkenaan kepada pihak ketiga tanpa kebenaran selain gagal mematuhi syarat keselamatan wajib termasuk pengaktifan sistem GPS. Lok berkata siasatan pihaknya turut mendapati syarikat berkenaan memiliki dua lesen daripada Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Motek dan APAD. Tambahnya pemilik permit yang beralamat di Kedah itu telah memajakkan permit kepada individu lain dari Kelantan dengan kadar bayaran RM500 sebulan. Sementara itu, kerajaan hari ini bersetuju menyalurkan bantuan tambahan kepada semua mangsa yang terlibat dalam insiden kemalangan bas tersebut. Jurucakap Kerajaan Perpaduan, Datuk Fahmi Fazil berkata dalam mesyuarat Kabinet sebentar tadi, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan setiap keluarga mangsa yang meninggal dunia akan menerima bantuan tambahan RM10,000 manakala bagi mangsa yang cedera kerajaan akan memberi bantuan tambahan sebanyak RM5,000. Pemandu bas yang terlibat dalam nahas yang meragut nyawa 15 pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris Upsi di Gerik kemarin diminta agar tidak mengeluarkan kenyataan secara terbuka kepada mana-mana pihak. Ketua Polis Perak, Datuk Nur Hisam Nordin berkata, sebarang kenyataan yang dibuat itu bukan sahaja dikuatiri mengganggu siasatan pihak berkuasa, malah akan menimbulkan pelbagai spekulasi lain. Terdahulu menerusi laporan media, pemandu bas berusia 39 tahun itu mendakwa masalah teknikal termasuk brek bas gagal berfungsi menyebabkan kenderaan di pandunya hilang kawalan lalu terbabas dalam kejadian yang berlaku pada pagi Isnin lalu. Tambahnya dakwaan mengenai kegagalan fungsi brek menjadi punca nasi itu hanya boleh disahkan oleh agensi berkaitan. Katanya lagi, siasatan penuh terhadap kenderaan terbabit perlu dijalankan terlebih dahulu sebelum sebarang kesimpulan dapat dibuat berhubung dakwaan berkenaan. Sementara Hari itu polis telah merakam percakapan 18 individu bagi membantu siasatan kes berkenaan Ujah hisam keterangan yang diambil membabitkan 13 pelajar upsi pasangan suami isteri yang menaiki kereta produa alza pemilik kamera papan pemuka dashcam dan dua doktor forensik hospital gerik keterangan seorang individu bergelar tan sri berhubung kes penyelewengan dana sukuk pembinaan lebuh raya di lembah kelang telah diambil pagi tadi Menurut sumber, proses berkenaan diambil oleh dua pegawai penyiasat Suranjaya Perjagaan Rasuah Malaysia SPRM di Kediaman Tan Sri Berkenaan yang terletak di Ibu Negara. Dalam pada itu, sumber berkata serbuan turut dilakukan SPRM di Kediaman Tan Sri Berkenaan di Melaka namun tiada sebarang rampasan atau sitaan dilakukan. Sebelum ini, SPRM memaklumkan jumlah sitaan yang melibatkan penyelewengan dana sukuk pembinaan lebuh raya di Lembah Kelang itu bernilai RM143 juta. ringgit. Ketua Pusuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, bagi menyeleweng dana-dana berkenaan, pihak terlibat dipercayai turut menggunakan khidmat golongan profesional seperti juru audit, pakar kewangan, jurutera serta syarikat-syarikat yang bertindak sebagai penapis wang secara berlapis, layering. Pasukan siasatan juga sedang mengesan kenderaan mewah dan hartanah Tan Sri tersebut di dalam serta luar negara termasuk di London dan Switzerland. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur hari ini diberitahu representasi bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk menggugurkan tiga pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 27 juta ringgit dana SRC International Sdn Berhad ditolak Jabatan Peguam Negara AGC. Justeru dengan keputusan itu, pihak pendakwaan memaklumkan akan meneruskan kes dengan perbicaraan. Pada 3 Februari 2019, Najib 72 tahun didakwa atas tiga pertuduhan menerima wang berjumlah 27 juta ringgit hasil kegiatan haram menerusi tiga akaun bank M Private Banking miliknya di M Islamic Bank Berhad, bangunan M Bank Group Jalan Raya Raja Chulan, Kuala Lumpur pada 8 Julai 2014. Pertuduhan mengikut Seksyen 4 kurungan 1 kurungan A Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan 2001 yang membawa hukuman maksimum penjara 5 tahun atau denda 5 juta ringgit atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Najib kini menjalani hukuman di penjara Kajang sejak 23 Ogos 2022 selepas disabitkan kesalahan menyeleweng dana RM42, 42 juta ringgit milik SRC International. Mahkamah Tinggi sebelum itu menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit dan keputusan itu dikekalkan oleh Mahkamah Rayuan dan Persekutuan selepas menolak rayuan Najib buat semua peminat umur di Malaysia. Inilah momen yang anda nanti nantikan. Kumpulan muzik dari Indonesia Ungu bakal kembali ke Kuala Lumpur sempena ulang tahun ke-29 menerusi konser Symphony of Ungu. Konser ini bakal menampilkan sentuhan orkestra istimewa oleh J.P. Denny dan Ungu berjanji akan memberikan persembahan yang penuh emosi dan bertenaga eksklusif untuk peminat di Malaysia. Lagu-lagu kegemaran seperti Cinta Dalam Hati, Percaya padaku dan andai ku tahu pasti akan menghidupkan semula kenangan indah kita bersama. Konsert ini bakal berlangsung pada 12 Julai 2025 bertempat di Plenary Hall KLCC pada pukul 8 malam. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga bermula serendah RM288 di www.tiketsu.com.my Kita kembali lagi. Seorang wanita yang terjatuh selepas kereta yang dipakir menggelosor ke dalam sungai Teriang Bera Pahang kemarin ketika menemani suaminya memancing ditemukan lemas pagi ini. Ketua Polis Daerah Bera, Superintendent Zuki Flinazi berkata, mayat Sakirah Akop 31 tahun dijumpai dalam keadaan terapung pada jarak 2.5 km dari lokasi mangsa hilang. Dalam kejadian pada pukul 1.50 tengah hari Isnin lalu, mangsa bersama bayi perempuannya berusia 16 bulan berada dalam kereta bagi menemani suaminya memancing di tepi Sungai Teriang, Bandar Baru Bera. Bagaimanapun kereta itu secara tiba-tiba menggelongsor ke dalam sungai. Mangsa sempat membuka pintu kenderaan dan menghulurkan bayi kepada suaminya sebelum hanyut dibawa arus sungai bersama kenderaan tersebut. Saya harap apa saja proses yang dia lalui akan dipermudahkan. Demikian respon ringkas pelakon dan penyanyi Dafi yang hanya mampu mendoakan segala urusan bekas abang iparnya iaitu Datuk Joven Mendagi bagi memberi keterangan kepada Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dipermudahkan. Dafi atau nama lengkapnya Gaddafi Ismail Sabri 37 tahun memaklumkan bahawa dia bukan individu yang layak untuk mengulas isu tersebut memandangkan tidak mahir dalam bidang politik. Sebagai individu yang pernah rapat, bintang kelahiran program Reality Academy Fantasia musim kelima itu berharap Jovian akan memudahkan urusan bagi membantu siasatan kes rasuah dan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengan bapanya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ditanya kali terakhir berhubung dengan Jovian, Dafi mengakui hanya berkomunikasi meng mengenai anak buahnya, Jenel Nika Mendagi. Berita Dunia, pengunjung di Pengunjung sebuah taman hiburan di Zhengzhou, wilayah Henan, China mengalami detik cemas apabila roller coaster yang dinaiki mereka rosak secara tiba-tiba. Kejadian itu menyebabkan 12 orang penumpang tergantung di udara dalam keadaan terbalik. Menurut beberapa saksi, pada awalnya roller coaster itu berfungsi dengan baik namun ia terhenti secara tiba-tiba apabila melepasi bahagian sudut 90 darjah. Kesemua penumpang dibawa turun beberapa minit kemudian dan tidak mengalami sebarang kecederaan. Menurut pengurusan taman tersebut, beberapa jurutera dikerahkan ke lokasi kejadian untuk membaiki gerabak tersebut dan kerosakan tersebut dipercayai disebabkan gangguan teknikal. Datuk Bandar Los Angeles Karen Bass mengumumkan perintah berkurung di beberapa kawasan di pusat bandaraya Los Angeles berhubung protes imigran yang dilakukan di bawah pentadbiran Presiden Donald Trump. Beliau berkata perintah berkurung itu dilaksanakan bermula pukul 8 malam sehingga 6 pagi waktu tempatan dan berkuat kuasa semalam. Jelasnya protes itu telah menyebabkan kerosakan kepada banyak perniagaan dengan 23 premis dilaporkan dipecah masuk dan kejadian grafiti yang grafiti yang sekaligus cemakan imej infrastruktur bandar dan kawasan sekitar. Beliau juga memberi amaran mana-mana pihak yang tidak mematuhi larangan tersebut akan dikenakan tindakan tegas undang-undang. Anda peminat setia utusan Malaysia, Cosmo, The Malaysian Reserve, Portal Hip Lab, Relevant dan MM Tune. Ini berita gembira buat anda. Media Mulia Sembilan Berhad baru saja meluncurkan laman web Arah. Wow, menariknya. Kalau anda nak tahu, arah ialah laman web yang kandungan dari pelbagai sumber berita kumpulan media mulia. Laman web arah.my adalah sebuah laman senti yang menyenaraikan semua berita yang disiarkan dalam segmen digital utusan Malaysia, Cosmo, The Nation Reserve, Hiblam, Relevant dan MM2. Ini adalah salah satu usaha syarikat untuk memudahkan pembaca mencari kandungan serta maklumat yang diinginkan. Mudah kan? Dengan satu klik sahaja, anda boleh membaca dan melayari berita pilihan yang diinginkan. Bukan sekadar itu, setiap hari anda akan disajikan dengan lebih 300 kandungan dalam pelbagai kategori pilihan. Nak baca berita politik, ekonomi, hiburan, sukan secara pantas dan tepat? Juga ingin melihatkan minda dengan segmen kartun pilihan kegemaran anda? Klik saja arah.my. Semua ada di sini. Tunggu apa lagi? Jom layari arah.my sekarang untuk mendapatkan berita terkini yang sahih lagi diyakini. Kreatif, unik dan cantik itu ayat yang sesuai menggambarkan kek batik bercorak hasil air tangan Zita Zamri 33 tahun menerusi perniagaan bakery Dessertlicious. Bermula pada 2023 di Damansara Damai, dia berkata setiap pelanggan boleh memilih corak pilihan mereka untuk diukir di atas kek batik tersebut. Malah kek batik bercorak itu juga sangat sesuai untuk sebarang majlis keraian seperti pertunangan, perkahwinan dan sambutan hari lahir. yang saya hasilkan selain kek batik. Ad. Saya juga ada buat bento kek cistat dan lain-lain jenis kek batik. Contohnya macam ganache, daljans. Jelasnya kek batik bercorak dijual dengan harga serendah RM35 manakala kek bento dijual bermula RM20. Kelebaran untuk saya dalam bisnes ni adalah untuk hasil dan perpesan kek itu. Sebab kalau untuk uh, um, kek yang besar macam ni uh, agak lama juga lah masa yang diambil untuk siapkan Peluasan cukai jualan dan perkhidmatan SST untuk beberapa kategori yang berkuat kuasa pada 1 Julai ini menunjukkan kerajaan komited untuk meneruskan konsolidasi fiskal secara berhemat. Ketua Ekonomi dan Analisis Pasaran dan Kewangan Social Bank Muamalat Malaysia Berhad, Dr. Muhammad Afzal Nizam Abdul Rashid berkata, peluasan skop SST akan membantu meningkatkan hasil negara dan memastikan kedudukan kewangan kekal mampan. Jelasnya ia dilaksanakan secara berhati-hati dengan pengecualian tertentu bagi melindungi kebajikan rakyat dan mengawal kos sara hidup. Sementara itu, Profesor Fakulti Ekonomi dan Pengurusan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM, Profesor Dr. Muhammad Rizal Palil berpendapat pelaksanaan SST ke sektor tambahan baik untuk hasil kerajaan tetapi kurang sesuai untuk rakyat kerana boleh meningkatkan kos. Beliau mencadangkan kenaikan levi penebangan atau levi pekerja asing sebagai alternatif yang kurang membebankan rakyat. Menurut Kementerian Kewangan bermula 1 Julai 2025, barangan terpilih seperti makanan laut mewah, buah import, kain sutera dan jentera industri akan dikenakan SST 5%, manakala barangan premium seperti Basikal lumba dan lukisan antik dikenakan SST 10%. Berita sukan. Menteri Belia dan Sukan Henaiu menyifatkan kemenangan bergaya Harimau Malaya ke atas Vietnam sebagai bukti kejayaan revolusi bola sepak negara yang digerakkan oleh kepimpinan tertinggi negara. Menerusi kenyataan di Facebooknya, Hena merakam kepahagaan kepada pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail TMJ dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim atas peranan mereka dalam menyuntik semangat baru kepada skuad kebangsaan. Hena juga menzahirkan rasa bangga dengan persembahan barisan pemain negara, khususnya pemain warisan Jao Figueredo yang mencuri tumpuan dengan gol pembukaan sekaligus dinobatkan sebagai pemain terbaik perlawanan. Rodrigo Holgado, Lavera Corbin Ong dan Dion Coles turut mencatat nama selaku penjari untuk memastikan kemenangan selesa 4-0 ke atas skuad Naga Emas. Kemenangan itu meletakkan Malaysia di kedudukan teratas kumpulan F dengan 6 mata, 3 mata di hadapan Vietnam dan Laos. Nepal pula berada di kedudukan tercorot tanpa sebarang mata. Brazil menjadi pasukan kedua dari benua Amerika Selatan yang mengesahkan tempat ke Piala Dunia 2026 selepas menewaskan Paraguay 1-0 dalam aksi kelayakan di Stadium Morumbi awal pagi tadi. Jaringan tunggal penyerang Real Madrid Vinicius Junior diperolehi, diperolehi melalui hantaran lintang pemain baru Manchester United Matthias Cunha pada minit ke-44 sekaligus menjadi gol tunggal perlawanan dan merupakan kemenangan sulung buat jurulatih baru Carlo Ancelotti. Brazil mengekalkan rekod sebagai satu satunya pasukan yang layak ke semua edisi Piala Dunia dan bakal membuat penampilan ke-23 tahun depan di Amerika Syarikat, Kanada dan Meksiko. Kemenangan itu meletakkan Brazil di tempat ketiga kelayakan zon Amerika Selatan dengan 25 mata daripada 16 perlawanan sekaligus mengesahkan kelayakan secara automatik. Dalam perlawanan lain, Uruguay pula menewaskan Venezuela 2-0 di Estadio Centenario menerusi jaringan pemain Rodrigo Aguirre dan Georgian de Arascesta sekaligus menamatkan kemarau kemenangan dalam empat perlawanan untuk menghampiri slot ke pertandingan Piala Dunia. Sementara itu, Argentina terpaksa bekerja keras untuk bangkit menyamakan kedudukan satu-satu melalui jaringan lewat perlawanan oleh Thiago Almada selepas Colombia berjaya mendahului hasil jaringan Luis Diaz. Manakala di La Paz, harapan Chile untuk meraih, meraih kejuaraan musnah selepas tewas 0-2 kepada Bolivia sehingga mendorong jurulatih Ricardo Gareca meletakkan jawatan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Khamis 12 Jun 2025. Jangan lupa dapatkan akibat tusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Jangan lepaskan konsert eksklusif Symphony of Ungu pada 12 Julai 2025 di Dewan Plenary KLCC. Dapatkan tiket anda sekarang dengan harga serendah RM288 di www.tiket2u.com.my. Sekian saja daripada saya Imah Wahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.